Okay, so welcome back guys. Yes, ada ulala kat situ. Kita tengah tunggu Alif kejap datang and I'm so malu. So we are gonna go for a bit of an adventure. And yes, just nak update korang. Tadi after recording, I had to go for work. So ni kembali balik untuk another session of recording. So yes, I found a few new pets. So ada jumpa creeper pet. And then ada jumpa... Okay. Here's the fun part. Kan I dapat cloud pet pagi tadi kan. So tadi just now masa jumpa Safwan, so saja pusing-pusing carry tu kejap kan, sajalah tengok pet apa dia kan. Sekali masuk-masuk ada satu lagi cloud pet. So now I literally have two cloud pets with me. I have two ocelot, two chicken pet. And then kita ada wither, kita ada snow golem, Christmas cobblestone pet. Yeah, so yes, our inventory is now almost full of pets. So mana-mana yang duplicate tu nanti mungkin akan pergi bersama. But this one cloud pet ni, yang satu lagi ni, I don't know lah, mungkin nak bagi someone I guess, or maybe you korang rasa patut ke yang lain berebut this cloud pet. I think I let you guys decide. Like I let you guys decide how should I give away this one cloud pet, because this is a legendary pet. You cannot get it, you know, you cannot craft it. You can only boleh cari pet ni dekat yang awan-awan tu ataupun from the Illuminati pet. So kalau contohnya nak give away this thing, how should I actually give away this cloud pet? But ni legendary kot, I mean, you know. So korang decide, korang decide. So comment kat bawah nanti bagi tahu Meera apa yang pernah korang. So kita jaga lagi adventure. So dalam sekarang ni ada all these people lah kan dalam the server. So I nak bawa ni juga sebab dia kata dia apa, immune to explosion. Just in case lah ada the explode kan along the way. ni pakai. Magma pack kena bawa juga. Yeah, pixie pet tak payahlah kot sebab kita tak perlu EXP sangat pun. Looting pet yes nak bawa just in case. Heart pet pun bawa. And yeah, I think that is good enough for us. At least we don't really need it. Yeah, dapat crafting pet table juga tadi. So yes. Okay, we're gonna go simpan some other barang and stuff. And later we're gonna jump back into Discord untuk bertemu dengan rakan-rakan kita yang lain lah ya. Yeah. Jadi, kejap lagi kita. Apa? Macam mana? Good morning. Dia punya abang. Ew, no. I takkan buat, okay? I takkan buat selamat pagi! No, I tak nak buat. That is masalahnya, not my style. Dah buat lah tu. No, itu demo, okay? Itu demo. Itu contoh. Contoh, yeah. Nampak mulut aku masuk rambut. Oh, just say. Okay. Hi. So, bermulalah. Where are we going? Sekejap. Tengah tengok kat lagi mana. Okay, jom. Sinilah. Okay. Jom, sini. Kali ni, adakah dia betul-betul mencabar? Mia tak pakai chicken pet lah. So, jalan sekali sama dengan korang, ya? Yeah. Okay. Marilah. Hi. Lajunya, look at me. I'm so fast. Apa sah aku jalan slow? Huh? Oh, tak. You kena exercise lagi, Alik. You kena exercise? Yes. Oh my, excuse me. Tak, maksud craft, okay. Okay. I no comment. I tak ada terlibat apa-apa masalah ini. Okay, bye. Cita bye. Tak, masalah slow betul ni. Sekejap, kenapa? Kena control, Alik. Control. Sekejap. Ah, okay. Oh. Mana dia orang? Tunggu. Okay, jom. Bye. Jom. Tengok kita jadi Elsa for the first time in... Salah tu Anna. No, I... Alip. Alip. Nah. Habis jalan. Naik. Naiklah. Tak naik gila. Kontrol lagu problem ni. Ya, ada. Come on. Okay, our jam. Girl Vengeance is on the way. Bukan tekan shift, control Alif. Kau tekan shift lari macam ni, kenapa? Kau tak, aku tak biasa saya control macam ni. Dia macam ni kau jalan gegak slow je. Nah, jam sini. Yeah, yeah, yeah. Part dia aku potong, part tadi aku potong. Nah, jam sini. Macam aku pernah tengok benda ni. So, tempat lain. Ulala.
Yo. Kau nak pergi ni? I do not know. You nak masuk-masuk lah. I just nak tengok je dari atas, okay? Eh, pernah masuk ke tak ni? And bukan was... dekat... dekat Aki. Eh, kat belakang ada rumah lah. Mana? Dekat Aki sini. Tu. Rumah Aki. Oh. Tu rumah Aki ke? Oh. Jeruk bukan? Wow. So... Korang dah pergi bawah ni ke? Belum. Ha. I belum pernah pergi lagi. Tak, korang dah pernah pergi ke apa? Belum. belum. Oh, okay. Meera bawa, Meera macam nak bawa adventure, nak bawa kita orang sebab kita orang adalah girl adventure. Salam. Okay, peratus mati berapa persen? Tak tahu. Malun, jangan buat hal malun. Assalamualaikum. Salam. Jangan song je. Ada apa tu? Tak ada apa-apa. Sure. Okay. Kenapa tangga dia macam ni, ya Allah? Buatlah tangga besar. Oh, okey. Ah, belum. Sebelah tu gaung lah. Sekejap. Oh! Sebaik, tak. Tak. Ah! Meera! Sekejap. Kenapa Meera pukul? Bukan, Meera punya aero pukul. Weh, ni aku tak hidup lah tau. Jap. Eh, tak boleh hidup dah. Eh, jap. You. Meera. Yang ni kali ke berapa? Tengah rekod episod 3. Ke? Ha, habis dah. Apa ini? What happened? Tak, macam ni. Meera tadi memang dah tarik aero dah sebab ternampak gua wife ni. So nak lepaskan aero, Alif lalu depan Meera, pam! Ulala. Weh, yang bodoh. Aku tak tahu. Cepat-cepat dia benda-benda berpik. Okay. Habis. So... minta maaf guys. Jangan marah kat Meera, Meera tak sengaja. Okay guys, good luck. So, test tadi sponsor oleh Alif. Eh, kenapa dia beli kutip barang Alif? Aku terkutip. Apa sahaja yang kubur dia, weh. Aku tak boleh tinggalkan mayat dia. Okay. Putih ini ditaja oleh Meera. Alah bongok lah. Kebetulan pula bunyi macam tu. Okay girls, nampaknya girl Vegas tinggal. Oh my god, be sanctioned. Benda video tu. Apa-apa pun, Girl Avengers tinggal 3 orang. Seko dah terkeluar. I'm so sorry. I cannot. I rasa nak end the episode. I'm so sad. My husband. It's okay lah Meera. I maafkan you. Okay, minta maaf. Akunya kena bunuh dengan naga. Kenapa dengan suara dia? Bukan dia dah mati ke? I cannot. Baru bagi hadiah. Aduh. Dibunuh oleh orang yang bagi hadiah. Aduh. Meera macam no ma'am. Itu barang aku weh. Plot twist. Aku pisang kat sini. Aku tak tahu apa dah. Betul aku nak end episode aku kat sini. Meera, how are you feeling? Tak tahu lah, rasanya I rasa ada video I lepas ni banyak dislike tu. No, okay, listen. Okay, yeah. I maafkan you, mm-hmm. So can they, okay? Oh, baiklah, terima kasih. Okay, listen guys, I maafkan Meera, it's okay. As accident happens, it's okay. But I'm gonna miss Alif. But yeah, it's okay. Oh, kat bawah sana. All my future husband. Okay, that's okay.
Okay lah, jom kita buat fast rate. Let's go. Jaik, yang ni jangan boleh, jangan dekat. Sebab I rasa sebab atas ni ada good wife. So I tak tahu ada mob lagi kat atas ke tak ni. Sekejap, nak saya naik. Sekejap eh. Ui. Bila apa tu? Malun, now how I feel. I feel bila kehilangan seorang lelaki. Kai. Okay, main datang, main datang. Sergi. Mari, mari. Main datang, okay. I coming. Hello. Okay, ya. Habis tu? Tadi, tu, tapi tangga ni dekat atas tangga. Oh, atas tangga ada lagi. Ya Allah, kejap aku. dekat tangga ni mungkin atas ni ada lagi kot. Sekejap eh. Sekejap, Lami. Ini apa tu? Ya, dah, dah. Mati satu. Bunyi macam pintu. Oh, okay. Ya, yeah, I'm here. Sekejap eh. Don't worry about me, okay? I'm fine. Tengok sini. Kita kena stay strong. Sekejap eh. Let me clear out. Ui, mati kau! Ha. Oh, Meera, be careful. I don't want to lose another friend, okay? Tak, tak. I okay. I'm okay. I'm okay. Hello. Tapi dalam bilik ni ada lagi tu. Lagi dua. Malu tengok dulu ke apa? Malu tengok dulu. Since you are streaming kan, I let you go. Pintu ni dah jangan buka, biar je tutup. Yang tengok sebelah kiri tu. Ada sesuatu dalam. Tutup. Okay. Dah. Okay, depan tu ada satu lagi pintu tu. Bye. Eh? Oh, wow. Bye, eh. Wow. Jap. What happened? Should I stay here? Takutlah. Okay. Don't worry. Mana takut Meera yang tembak. Okay, jap. Sini bilik ni dah kosong. Okay. So, jap. Rumah baru pandas. No. I cannot. Jap. Jaga. Okay. Wait, dari. Wait, dari mana datangnya tu? Oh my god. I thought I kena blow tadi. Okay dah. Itulah. Alright. Dah. Dah habis? Atas ni clear. Okay. Clear, okay. Wah, wow, look. Oh, oh my god. Me, careful lah malam. Tak. Tu saya. sini ada tangga. Sini mana? Tangga. Oh, okey. Woi, ular laju. Yes, I dah. Oh my god, veg. Banyak betul. I can. Mana ni? Nak kiri ke kanan? Sana. Ambil sini lah. Kiri ke kanan. Jangan pusing. Please take care of me. Ada apa no. Tu? Mana ni? Apa? Mana balon? Apa dispenser tu? Tak tahu. Oh my god. Takutlah dengan dispenser tu tak? Takutlah kan? Jap. Tempat ada aero. Tu lah. Ada aero pump. Sekejap kita pecahkan. Okay dah. Ni ada pintu apa ni? Takut trap eh? Nak naik dah tak? Ni naik kau sini kan? Malul. Ni tepi ni. Oi. Okay. Ada orang kat dalam. Mana? Ni. Oh, Lala tengok. Mana? Tu dah. Hola. Nasib baik ada cloud pad. Weh, berderau darah. Weh, berderau. Careful! Oh my god! Ada. Alhamdulillah. Ulala! Okay. Dua atas tu jap. Please don't let me die in griefing, please. I cannot. Wait, makeup I nak tanggal. Sebab saya menangis. Jangan menangis. Masih kehilangan. Balak tulah. Ha? Kenapa pecah kan? Tak, saya pecahkan pintu nak masuk. Pecah semua. Okay. Weh, tepi ni ada. Careful. Oh, jangan dia bawa kejap. Pandang dia, ha mampus kau. Ha, mana dah mampus ni Alif tu. Ha.
Sekejap. Let me try to go in. Assalamualaikum. Saya... Mana dah tengok? Dia ada banyak storage. Oh, wow. Oh. Ya, apa tu? Dekat atas ni ada orang. Oh, ni kat atas ni. Bos kat atas ni. Tu, kat atas tu. Oh my god, you scared me. Oh my god. Okay, emosi dah tak stabil. Emosi tak stabil. Okay. Okay. Kau dah mampus kau. Ada bahaya lah. Bahaya. Sekejap eh. Dalam tu ada macam... Dalam tu ada lagi kan? Tak tahu. I think so. Ada. Ah, malu bunuh lah Meera kat atas ni. Kita duduk atas ni lepak. Malu bunuh kat bawah tu dah. Ha. Dah. Okey. Dua je semua. Okey. Mana Meera? Ada kat atas ni. Okey. Oh, no, atas there like. Hi. Okay. Okay. Malu nak naik, naik dulu ke? Wei besar. Okey. Okey. Malu. Malu. Ambil kiri. Ramai. Ramai sangat ke? Oh, sekejap, bagi malu saya tekan sekejap. Oh, kau? Oh my god. I have no choice to follow. Okay. Bagi, kita bagi malu saya tekan kat situ. Kita tengok sebelah sini okey ke tak? Dah. Sini dah. I datang. I on the way. Okay. Atas dah clear ke? Atas ke clear ke? Atas dah clear. Okay, dah boleh buka lah. Habis. Yeay! Oh my god, kita complete. But too bad Alif is not here to celebrate with us. Atas lagi tak ada apa-apa ke? Sini ada apa ni? I don't know. Ah, atas mana? Atas mana tak naik lagi? Mana kat tepi ni? Tepi ni ada apa? Ada gate. Sekejap eh. Oh, ada koi. Oh, atas ni kosong. Okay. Okey. Oi, apa? Ha? Ya. Dapat buka? Oh, tak. Bukan, ada seekor boss tadi. Aduh. Dah. Tadi kena hit sekali. Aduh, bengong. Okey. Malol mana? Bawah. Malol. Give me some. Oh, ada banyak gold. Oh my god, I love gold so much. It's okay. Bye Alif. I have so much gold. Banyak tu emerald. Emerald? Ah, kutip lah emerald lo. Tak apa-apa. Okay, biar I kutip kan, okay. Okay, jom. Alright, so... Macam mana? Nah. Ulala ambil satu. Malul ambil satu. Nah, dah. Thank you. So, letak... Okay, so, letak duduk tu gerak je. Okay, come. I'll show you guys dulu. Okay, gerak. Tolak ke depan, boleh? Boleh. Bye, tolak ke depan. Bye. Bye ulala. Okay, jom. Hai. Ulala depan dah. Okay. Tak tekan. Malul! Malul! Naik cepat! Okay. Oh my god. Okay guys. Now kita nak naik roller coaster and kita nak pergi mana ni? I have no idea. Wait, kenapa selalu gila? Tekan W. Sebab ni dia biasa punya je. So, you kena tekan W untuk bergerak. Alright. Okay. Turun. Laju. Serap tu sebenarnya ni. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Mak nenek kebanyakan dia. Mak lajunya, mak. Meera. Wait. Oh my god. Wow. Kau. What have I done with my life? Apa benda ni tak? Wuih. Kau tu. Guna mod kan ni, yes? Yes, guna mod. Wuih, sesak. Wuih, dah nak sampai penghujung. I pun kat bawah ni. Sekejap.
sampai ke bawah betul-betul ni. Oh my god. Kenapa ada shield kat tangan aku? Ada. Okay. Eh, kenapa ada? Ada enderman, ada enderman. Oh my god. We survive. Banyak lava. Ada banyak lava. Should we go here? Jap eh, malu. Ada spider, ada spider, ada spider. Jap, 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 jap. Ada zombie. Ulala. Mati. Weh, ulala. Kat bawah, kat bawah ada benda, ada something. Mana? Bawah sini. Ada something kat sini. Mana? Sana, sana. Hujung sana, oh, tu. Zombie. Oh, okay, nice. Ulala, oh, hebat. Thank you. Ini macam kosong je. Okay, what are we supposed to do? Kena cari daddy ke dalam ni? Like, oi, ada orang subscribe dengan tengah rekod. Ui. Oh. Malah dia kefuk. Apa tu ada? Ada apa depan mana? Tak tahu, ada lubang. Jap. Jangan stop. Stop. Ah, jangan stop. Oh, tak, ni. Ai tak ada barang. Apa nak ni kan? Tak apalah. Jom. Kita jalan ke sebelah sana pula. Ada benda besar kat sini. Ada apa? Like, uish, bapak besarnya. Keep it, ai, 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 ai. Careful, careful. Jangan tiba. Ai takut. Okay. Bapak tinggi tu benda ni. Sekejap eh, ai guna cloud pack sekejap. Oh, ada skeleton, ada creeper. Tinggi tu tempat ni. Ada zombie tu kat atas ni, tak apalah, jom kita turun dulu. Let's just cari ni. Aish. Ah, careful. Oh, okay, oh, yo, mati kau. Okay. Oh, Malun. Okay, dah bye. Oh, aku, tangan aku berpeluh sekarang ni, ha. Malun. Ya. Ada macam lorong tu sini. Lorong mana? Ni dalam ni. Ada lorong. Di tempat dragon. Dragon. Jap. Let me have dragon. Ada enderman. Masuk sini. Nak bunuh enderman ni. Jap eh, ada. Oh my god, I hampir terpandang enderman. Careful, I kat belakang you. Okay, I nak. Sekejap eh. Tak ada dragon je. Tak tahu, nak pergi tengok lah ni. Sebab I'm not so sure ada ke tak. Sebab ada enderman. Kenapa? Okay, this is Maimunah service. Okay, sekejap eh. Oh, dia bawa shovel pula. Mati kau. Baik. Sekejap eh. Dah jumpa belum notch apple? Belum lagi. Okay, sekejap. Belum. Oh, mampus kau. Ui. Are you okay, Meera? Tolak. Okay. Tolak. Dia punya structure apa? Dragon lair ni macam ni. Sekejap eh. Sekejap eh. What is this? Oh my god. Banyak yang besarnya. Ui, besar tu. Apa? Tempat dragon eh? Tapi tak ada dragon. Oh my god. Sekejap, I nak try something kejap eh. Korang jangan jerit tau. Aha. Kenapa jangan jerit? Weh. Okay. Wah. Ada orang robek. Wow. Ada orang datang sini ke? Sekejap, mungkin kita, bekas kita orang ke? Sekejap, atas tu ada lubang ke tak? Atas. Tak. Oh, ni mana? Atas tu ada lubang ke tak? Tak ada. Tak ada. Where's the dragon? Dragon tak ada. Banyak gold tu. Ulala, banyak gold tu. Itulah banyak duit ni. I could live here. I boleh duduk kat sini. Wow. Siapa ada bawa? Okay, ulala. I give you torches. Nanti you ni nak? Okay, sekejap. Jatuh macam mana? Buat apa? I carikan jalan untuk korang turun sekejap.
Nak ikut je tu. Bosan tu. Okay, should be able to down. Weh, saya bukan sampah. Okay, malut lah. Jangan, jangan turun lagi sekejap. This is a present for you. For Christmas present. Aduh. You know, as a woman, we must hadiah each other, you know. Sekejap, ya, banyak sangat skeleton ni, ha. Asal dia spawn-spawn? Sebab gelap. Kita nampak terang sekarang ni sebab ocelot. Dah, boleh turun dah. Dan. Okay, olah lah. Go, go, go. Oh my god. This is my swimming pool. Ow. Aduh, pedofoli. My swimming pool. Tempat lockpick pula. Kita buat lockpick. Kenapa lockpick ni boleh buka? Nak pergi rumah Aki tak? Jom pergi rumah Aki, jom. Jom lah, kita singgah rumah Aki. Sini. Let's go singgah rumah Aki. Sini. Rumah Aki Sakura. Aki Sakura. Wop! Naik. Okay. Terjatuh. Wow, Withering Heights eh. Tada, selamat datang ke rumah Aki. Wasiat jika Aki mati, list kat bawah adalah pewaris harta. Someone stalker Meera. Oh my god, tujuk aku! Wuih, semua dia purple. Tercampak daki aku. It's yeah. Okay, you can take your time. Itulah. Masuk dulu. Dah sampai dah. Kat sini kan. Dah naik bilik dah pun. Home sweet home. Our castle. Yes. Okay, thank you Malul. Teman-teman adventure today. Walaupun seorang dah meninggal through the adventure. Oh my god. Baru start adventure dah meninggal. Mampu. Okay. Aduh. That's fine. Okay. Thank you so much. Okay. So guys, I guess kita akan end episode dekat sini terlebih dahulu. Again, just want to say sorry kepada Alif sebab I betul-betul tak sengaja terlepas anak panah tu. Aduh, my god. Dalam bawah dia akan dia dragon punya armor tu pak dia mati macam. Yeah, I hope korang enjoy this episode. We still have not found our notch apple yet. But it's okay, we're going to continue to find our notch apple soon. And hope kita boleh siapkan kita punya advanced nether star sword lah. Sebabnya kalau ikutkan yang lain, sebab panda kan dah jumpa semua. So I need to get mine done because pedang yang I pegang ni macam I kata ni lah pedang Johnny. So I want to upgrade this to advanced nether star sword demi Johnny Cedlok. So okay, thank you so much for tuning in. I'll see you guys in episode yang akan datang. Harap I tak terbunuh siapa lagi lah ya. So bye.